Bagi hari ini kita akan belajar macam mana nak tulis lagu rap sendiri ya. Hari ini petang nanti kita boleh perform lagu yang kita tulis dalam workshop. So lepas ni pukul 10 kita akan mula. Booth kat belakang tu, dekat wakaf belakang tu tulis workshop ada banner tu. So adik-adik semua boleh join. Kita belajar daripada basic semua sampai tulis lagu sendiri. Kita buat lagu pasal air panas atau apa-apa pun lagu adik-adik nak. Lepas tu kita datang, kita buat sama-sama and perform petang ni dalam pukul 2 nanti. Okay? So pukul 10 ni kita start workshop, okay? Nanti jumpa kat belakang. Terima kasih. Alright, alright, alright. Oh yeah. Okay, kita akan